Where is he? Datang sini dulu kat aku. Kau datang kat aku. Bola belakang. Lady.
Right, here we go. Tak nak dekat. Hai, aku malas. Ini dia rambut ya? Motherfucker. Thank you.
Allah Akbar. Ini tak berani saya. Lagi apa je pun. Tak. Wah. Wah dah buka.
Save blue. Collect semua benda. Ya. Oh. Even years later, I still dreamt of them. A tree riddled with eyes. A slaughter of bipedal vertebrates. What is that? What is that? Tentacles.
semua. Critical malfunction tak boleh. Tadi macam ni lah. Allah Akbar, aku tak boleh dash ke gila? Bodoh, aku tak boleh dash. Bapak turun teruk ni. Yeah.